ملائكة المقربين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين اللهم افتح علينا فتوح العارفين أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Syahdan disyaratkan di dalam iman. Disyaratkan di dalam iman itu qabul serta adamu takabburin atas barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan disyaratkan pula iz'anun, yakni disungguhnya barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tiada sah iman seseorang itu jikalau tiada dengan qabul dan tiada dengan iz'an serta takabur. Baik. Syahdan, lanjutan daripada itu, disyaratkan di dalam iman. Iman itu ada tingkat-tingkatan. Baik. Ada iman dipanggil iman taklid. Iman taklid adalah iman yang terbit, yang berpunca daripada pengambilan daripada syekh, daripada guru, tanpa mengetahui sebarang dalil. Itu dikatakan iman taklid. Yang kedua dinamakan iman ilmu. Iman ilmu, iman yang terbit, yang berpunca daripada mengetahui akidah-akidah berserta dengan dalilnya. Itu dikatakan iman ilmu, karena keimanannya adalah bersumberkan kepada dalil. Itu dikatakan ilmu, iman ilmu. Yang ketiga dikatakan iman iyan, yaitu iman yang terbit daripada muraqabah, yang mana muraqabah itu tidak terlepas walaupun sekelip mata, senantiasa mengintai-ngintai peluang untuk mendekatkan dirinya kepada Allah. Dan yang keempat dikatakan iman hak. Iman hak, yaitu iman yang terbit daripada musyahadah, daripada penyaksian mata hatinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dikatakan iman hak. Yang kelima dikatakan iman hakikat. Iman hakikat ini adalah iman yang terbit daripada seseorang yang tidak melihat, melainkan yang dirasakannya adalah kewujudan Allah. Itu dikatakan iman hakikat. Baik. Sama ada iman yang paling bawah sekali, iman taklid, atau apa jua bentuk keimanan sekalipun, maka disyaratkan hendaklah qabul. Qabul artinya terima, serta ketiadaan takabur, yaitu besar diri,
atas barang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketiadaan membesarkan diri itu adalah makna bagi menerima. Kalau orang besar diri tak terima, orang besar diri tak terima nasihat orang lain, orang yang besar diri tidak menerima apa jua yang datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang dirasakannya adalah dia je yang betul, Nabi salah. Dan disyaratkan pula, di samping menerima dan ketiadaan membesarkan diri, disyaratkan pula iz'anun. Iz'an tu apa dia? Iaitu yakni disungguhnya. Iz'an artinya mengikut dan menerima barang yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, artinya qabul tadi menerima kan, dikehendaki juga iz'an, iaitu mengikut. Bukan sekadar menerima tidak mengikut, atau mengikut tapi tidak menerima. Dia mesti ikut dan terima. Barang yang artinya apa jua yang dibawa datang oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tiada sah iman seseorang. Ini kebalikan atau sebaliknya, tiada sah iman seseorang itu jikalau tiada dengan qabul, tidak menerima, dan tiada dengan iz'an, iaitu mengikut, serta takabur, berserta dengan membesarkan dirinya. Kerana bahawasanya tasdik, yakni membenarkan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu telah ada di dalam setengah orang yang kafir, iaitu membenarkan bahawasanya Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah, tetapi dia tidak menerima dan tidak mengikut sama sekali. Tetapi kebenaran kerasulan Nabi Muhammad itu diakui, qabul itu ada, tetapi tidak iz'an. Baik, bukan tasdik itu ada, tapi tidak qabul dan iz'an, sekadar membenarkan sahaja dia adalah Rasul, dia adalah utusan, tetapi tidak mengikut dan tidak menerima sama sekali. Mudahnya, tidak menerima Islam, tidak menerima apa jua syariat yang dibawa datang oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tidak pula mengikut yang diperintahkan. Yang itu tidak dikatakan sebagai iman, walaupun dia membenarkan semata-mata di dalam hati atau lidahnya. Baik, yang tahu di dalam hakikat, maknanya tentang hakikat risalah, yaitu kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa contoh? Seperti Abu Lahab. Abu Lahab itu adalah bapa saudara Nabi. Dan Abu Jahal dan Abu Talib, bapa saudara Nabi juga. Jadi Abu Lahab itu mati dalam keadaan kafir. Abu Jahal pun sama. Dan Abu Talib itu ada khilaf di kalangan para ulama, sehingga Al-Imam Suyuti dia karang sebuah kitab, kalau tak salah tajuknya Asnal Matalib fi Najati Abi Talib, menceritakan tentang kelepasan Abu Talib daripada kekufuran. Ada kitab dia, karangan Al-Imam Suyuti. Tetapi ala kulli hal, ulama sepakat secara jumhur, majoriti mengatakan bahawasanya Abu Talib itu mati dalam keadaan kafir. Mereka ini semua mengetahui kebenaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi tidak mengikut dan tidak menerima. Baik, halnya
mereka itu tiada sah imannya, iman Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, kerana sekadar mengiyakan kerasulan tetapi tidak mengikut dan tidak menerima kerasulan tersebut. Cuma dia kata betul, tetapi terima tak? Saya tak terima dia sebagai seorang rasul, saya tak beriman dengan dia. Maknanya apa dibawa datang oleh Nabi SAW dia tolak. Tetapi ditanya siapakah dia ni, dia kata dia tu rasul. Baik. Dan kata musannif radhiyallahu ta'ala anhu, wan nutqu fihi al-khulfu bit-tahqiqi faqila syartun kal amal wa qila bal syatrun. Wan nutqu, nutqu tu makna menuturkan kalimat syahadah. Wan nutqu, dan menuturkan fihi, pada dua kalimah syahadah itu, al-khulfu, adanya khilaf. Bitahqiq, dengan tahqiq, maknanya dengan masalah ini ada dalilnya. Faqila, maka sebahagian pendapat mengatakan syartun, yaitu menuturkan dua kalimat syahadat itu merupakan satu syarat keimanan. Kal amal, sebagaimana amal juga, itu kata qil, yaitu satu pendapat. Wa qila bal, wa qila, bahkan ada juga yang mengatakan bal syatrun, bahkan ianya sebahagian daripada iman. Maknanya iman itu tidak lengkap kalau seandainya tidak menuturkan dua kalimah syahadah. Baik. Siapakah yang berpandangan demikian? Yaitu Imam Abu Hanifah dan satu puak, satu kelompok daripada Asy'ariyah yang mengatakan mengikrarkan dengan dua syahadah itu bukan syarat, tetapi syatrun, bukannya syartun, tapi syatrun. Syatrun makna sebahagian. Sebahagian artinya keimanan itu laku sebahagiannya, tetapi melengkapkannya itu adalah dengan mengucap dua kalimah syahadah. Baik. Yakni artinya, dan mengikrarkan dua kalimah syahadah, yaitu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, atau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dah. Maka dalam kalimat syahadah, yaitu asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi, artinya aku menjadi saksi bahawasanya tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan cuma Allah. Maka la ilaha illallah itu mengandungi tiga perkara. Pertama, mengisbatkan, yaitu mensabitkan wujud zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, mensabitkan wujudnya sifat-sifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang ketiga, mensabitkan akan af'al Allah ta'ala. Itu dalam kalimat la ilaha illallah. Itu dikatakan sebagai rukun syahadah. Rukun syahadah dalam kalimat la ilaha illallah. Perbahasannya tercabang kepada sampai 68 cabang. Tetapi yang di sini sekadar rukun yang mesti ada di dalam syahadah itu adalah mengisbatkan, mensabitkan wujudnya zat Allah Ta'ala. Bila kita mengatakan la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang layak disembah melainkan cuma Allah, maka adakah Allah itu termasuk di dalam ilah yang kita nafikan? Kita kata tidak ada Tuhan yang sebenar melainkan Allah. Jadi ilah di situ adakah termasuk sekali Allah Ta'ala ataupun tidak? Seperti kita kata anak murid saya tidak ada yang datang hari ini kecuali seorang. Seorang itu katakan namanya Sulaiman. Tidak ada yang datang seorang pun kecuali Sulaiman. Jadi yang dinafikan itu adalah anak muridnya. Yang diisbatkan juga adalah satu daripada anak murid yang dinafikan tadi.
Tetapi bila menafikan la ilaha illallah, adakah Allah itu termasuk di dalam ilah yang dinafikan? Dipanggil manfi. Adakah Allah itu musbat dipanggil? Dia tergolong di dalam manfi yang dinafikan? La ilaha illallah, kan? Allah itu termasuk atau tidak dalam ilah yang dinafikan? Tidak termasuk. Siapa yang memasukkan menjadi kafir karena menafikan Allah Ta'ala? Dikatakan dia adalah istisna yang munqati' nama dia, yaitu yang ini satu cerita lain, ini cerita yang lain. Menafikan bahawasanya seandainya ada Tuhan lain yang memiliki zat, sifat dan af'al seperti zat, sifat dan af'al Allah Ta'ala, artinya memang tidak ada. Memang tidak ada satu pun yang memiliki zat, sifat dan af'al yang sama dengan zat, sifat dan af'al Allah Ta'ala. Baik, maka yang kita nafikan itu apa dia? Yaitu kalau seandainya ada satu zat yang memiliki sifat, yang memiliki af'al yang sama dengan ma'bud bil haq, yakni Allah Ta'ala, maka yang bukan ma'bud bil haq, yang disembah dengan sebenar, maka tidak dinafikan. Kalau tidak dinafikan, adakah bermakna disabitkan? Tidak sama sekali. Kenapa? Kerana tak perlu dinafikan, dia ternafi dengan sendiri. Seperti contoh, ada puak menyembah matahari. Adakah matahari itu kita nafikan termasuk dalam la ilah tadi? Tidak. Kenapa? Karena matahari tidak memiliki zat seperti zat Allah Ta'ala, dan tidak memiliki sifat seperti sifat Allah Ta'ala, tidak memiliki af'al seperti af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tak dinafikan. Kenapa tak dinafikan? Dia itu ternafi dengan sendirinya, tak layak dimasukkan sebagai Tuhan yang nak kita nafikan. Sebab sifat ketuhanan tidak ada pada matahari. Lagi, apa jua yang kita rasakan boleh beri manfaat dan mudarat kepada kita, itu tidak memiliki af'al seperti mana af'al Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyembuh dan memberi penyakit. Kalau seandainya ada, artinya kita cuma mensabitkan zat, sifat, itu asal bagi Allah, cuma Allah yang ada. Af'al ada pula yang lain, seperti af'al Allah Ta'ala. Adakah sah la ilaha illallah dia? Artinya la ilaha illallahnya tidak mencapai hakikat sebenar la ilaha illallah. Sebab tauhid ni kena jaga dialog. Seperti sebutkan pada awal dulu, kita lari daripada COVID, kita ambil vaksin sekalipun, jaga akidah kita. Karena af'al yang memberi bekas itu cuma af'al Allah Ta'ala. Yang beri manfaat dan mudarat itu Allah Ta'ala. Bukan mudarat itu datang daripada COVID, atau manfaat datang daripada vaksin. Itu sekadar usaha dan ikhtiar kita sebagai hamba Allah. Pegangan hati kita, af'al itu sabit bagi Allah Ta'ala. Jadi itu kan rukun syahadah. Kalau disekutukan dengan yang lain, artinya kita sudah menyemutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari sudut mana disekutukan? Dari sudut af'al Allah Ta'ala, yang sepatutnya kita tunggalkan cuma dia, tapi dah kita syirikkan kepada yang lain. Sebab itu jaga baik-baik. Itu termasuk rukun syahadah kan? Isbatkan zat, isbatkan sifat, isbatkan af'al. Kemudian wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, yaitu mengisbatkan lagi akan benarnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sudut mana dia benar? Perbuatannya, perkataannya, dan ikrar yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada perbuatan Nabi, kita kata perbuatan Nabi itu benar. Ada perkataan Nabi, kita kata perkataan Nabi itu benar. Kadang-kadang Nabi tak buat, tapi sahabat yang buat, dan Nabi tahu dan Nabi tidak menegah. Itu dikatakan ikrar Nabi itu benar. Maka Muhammadur Rasulullah, kita mensabitkan bahawasanya benar Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam perkataan, perbuatan dan ikrar baginda. Maka seandainya lengkap yang itu, maka betullah syahadah kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
seandainya ada sedikit keraguan di dalam 4 perkara tadi, tidak mensabitkan af'al bagi Allah, atau mengatakan cuma perbuatan dan perkataan Nabi sahaja yang kita terima, tapi iqrarnya kita tolak, maknanya asyhadu anna Muhammadar Rasulullah itu tidak laku, ada masalah. Baik, lebih daripada itu, la ilaha illallah perbahasannya adalah al-istighna dan al-iftiqar. 68 cabang dia akan pergi, dan dipisah, dikecilkan lagi akhirnya, la satu perbahasan, ilah satu perbahasan, illa satu perbahasan yang lain, Allah perbahasan yang lain pula. Dibahaskan secara detail lagi, difokuskan, bertambah jelas lagi. Ini perbahasan dalam kalimat syahadah. Baik. Kita pun dah lama jadi orang Islam, kan? Selalu kita mengucap ketika sembahyang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dah kita selalu buat. Tapi apa yang sebalik makna asyhadu an la ilaha illallah? Dah. Bolehkah kalau kita kata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah semata-mata tanpa asyhadu? Itu perbahasan ulama panjang di sini. Ada yang mengatakan cukup dia kata Allahu Rabbi wa Muhammad Rasulullah, maka sah keimanan dia. Ala kulli hal, dalam masalah ini ulama ada mengatakan jumhur mesti ada pengulangan asyhadu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi kalau orang yang tahu, dia kata saya masalah bahasa Arab ni saya tak pandai nak sebut. Dah. Saya nak masuk Islam dia kata. Tapi nak sebut panjang-panjang tu susahlah. Asyhadu an la ilaha illallah nak sebut macam mana? Ni dia kata dalam kitab kita ni, kitab Tuhfatul Murid. Dia ada menyebutkan berkenaan dengan kalau seandainya orang tu cuma mengatakan aku berikrar Allah itu adalah Tuhan dan Nabi Muhammad itu adalah utusan Tuhan, adakah sah keimanan dia? Maka sah keimanan dia. Baik. Sebab itu dia kata di sini ada satu pendapat, dia kata ada tu ulama mengatakan la yata'ayyanu dzalik bal yakfi kullu ma yadullu 'alal iman. Tidak memandak, dia kata tidak perlu menyebut mengulangi asyhadu, tetapi cukup dengan apa jua lafaz yang menunjukkan kepada keimanan. Falau qala, maka seandainya seseorang berkata Allahu wahid, Allah tu esa, wa Muhammad rasulun, dia kata Nabi Muhammad itu rasul, kafa. Mana kafa? Sudah memadai keimanan dia. Baik. Tapi yang mari macam mana? Ya, sudah berikrar dulu Allah itu Tuhan, Muhammad itu rasul. La, setelah itu ikut saya pula asyhadu alla ilaha illallah. Dia ikut sampai habis. Baik, jadi tak ada khilaf. Baik. Mengikrarkan 2 kalimat syahadat bagi orang yang kuasa ikrar itu. Orang yang kuasa ikrar itu maknanya memungkinkan dia melakukan, menyebutkan, melafazkan asyhadu. Kalau bisu taklah dikatakan dia kena mengikrar, menyebutkan, kerana dia tidak ada puasa, sebab tidak boleh bercakap. Baik. Maka di dalamnya itu, dalam iqrar itu ikhtilaf ulama ahli sunnah wal jamaah radhiyallahu ta'ala anhum dengan tahqiq. Maknanya mengikrarkan dengan menyebut asyhadu an la ilaha illallah itu ada perbahasan ulama. Artinya apabila berlakunya khilaf dalam di kalangan ulama, maka dikatakan ini adalah furu'ul aqaid. Yang tidak boleh khilaf usulul aqaid. Usulul aqaid artinya usul di dalam akidah. Ini tidak boleh ada khilaf. Contoh, kita kata Allah itu wujud. Ada ulama ahli sunnah kata Allah tak wujud. Yang itu tak boleh khilaf. Khilaf yang ini menjadi kafir. Tetapi adakah wujud itu sifat yang dikatakan sifat subutiyah
atau haliyah atau amrun iktibari, yang ini boleh jadi khilaf. Baik, adakah mesti menyebut asyhadu an la ilaha illallah, atau cukup dengan kita katakan Allahu Rabbi, atau macam mana? Yang ini boleh khilaf. Tetapi menidakkan ketuhanan Allah Ta'ala khilaf muak kepada kafir, karena itu usul al-aqaid. Tetapi sekadar khilafnya benda yang tidak merosakkan akidah dikatakan furu'ul aqaid, sekadar benda furu' dalam akidah. Baik, maka kata setengah ulama, yaitu menjadi syarat. Itu yang pertama sekali, menuturkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, itu menjadi syarat melakukan hukum yang bangsa dunia. Maknanya hukum yang bangsa dunia, ya, menjadi syarat melakukan, artinya laku, bukan melakukan makna buat, tak. Melakukan artinya laku, diterima artinya. Hukum yang bangsa dunia, sebarang keputusan yang dinisbahkan kepada kehidupan di dunia. Apa dia? Perwarisan harta. Daripada orang yang mukmin boleh mewariskan hartanya cuma kepada orang mukmin, orang muslim maksud dia. Orang yang beriman, orang yang Islam, dia boleh menerima perwarisan daripada orang Islam. Disebabkan cuma syahadahnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kalau seandainya satu orang dia bukan Islam, satu orang lagi Islam, maka tidak sah perkahwinan dia. Atau keluar daripada Islam, maka terpasah perkahwinan dia. Karena tidak boleh terjadi satu kafir, satu mukmin, pernikahan tidak terjadi. Itu termasuk dalam perkara yang terkait dengan dunia. Maka laku, maknanya diterima perwarisan harta, diterima urusan nikah kahwinnya hanya kerana dia beriman. Bagaimana dia beriman? Dengan menuturkan dua kalimah syahadah tadi. Itu dikata, itu syarat. Baik, halnya tiada menjadi rukun iman yang akhirat. Baik, artinya sah iman walau tiada menuturkan dua kalimah syahadah. Ini dikatakan iman warisan. Nah, iman yang diwariskan daripada mak ayah dia. Ayahnya Islam, mak dia Islam, anak Islam. Tak pernah mengucap, tak apa, tapi dia tetap Islam. Islam baka nama dia. Kerana keturunan di Islam, maka dia sebagai Islam. Seperti ulama yang mewajibkan menuturkan kalimah syahadah itu. Siapa dia? Dan yaitu jumhur, majority Asy'ari, yaitu ahli sunnah wal jamaah radhiyallahu ta'ala anhum. Baik, maknanya dia syarat sekadar untuk melakukan, diterima segala urusan yang terkait dengan perwarisan, nikah kahwinnya, kemudian masalah jinayatnya, masalah muamalatnya dan sebagainya. Kerana Islam tadi, bila Islam sahaja maka hukum dunia tadi berubah. Kalau dia bukan Islam maka hukumnya juga berubah. Baik. Ada orang kena bayar jizyah, bayar jizyah kerana bukan Islam. Tapi orang Islam tidak perlu membayar jizyah. Baik, halnya tiada menjadi rukun iman yang akhirat, ya. Menuturkan tadi, menuturkan itu tidaklah dikatakan mesti menuturkan baru dikatakan al-iman mu'min indallah, beriman di sisi Allah. Dituturkan itu beriman di sisi manusia, di sisi Allah mengikrarkan dalam hati, maka mukmin dia dengan lidahnya dan hatinya dikatakan mukmin indan nas wa mukmin indallah, beriman di sisi Allah dan beriman juga di sisi manusia.
Tapi kalau menuturkan saja, hatinya tidak menerima, mukmin sisi manusia, kafir di sisi Allah Subhanahu wa taala. Siapa dia ni? Orang munafik. Hukumnya apa? Kafir. Zahirnya Islam. Dah. Maka dia boleh mewariskan harta, boleh bernikah, kerana zahirnya itu dihukumkan Islam. Hakikatnya kufur. Baik. Namanya munafik. Baik. Sebab itu jangan mudah-mudah kita nak kata orang munafik lah. Ni munafik ni. Munafik itu menzahirkan keimanan, menyembunyikan kekufuran. Dah. Macam-macam lah tuan-tuan. Kadang-kadang kita mudah-mudah sangat dengan perkataan seperti contoh anak haram. Kita kata ke orang anak haram betul dia. Anak haram tu apa makna dia? Anak haram tu tak tahulah saya. Maksud saya tahu saya tu anak zina. Anak zina ni artinya menuduh mak ayahnya lu berzina mendapatkan dia. Itu kan sebahagian daripada qazaf, hukum qazaf. Kalau tidak memiliki bukti yang dia anak zina, maka hukumnya adalah qazaf. Jangan buat kerja tuan-tuan. Kita nak gurau-gurau juga, tapi sampai kita kata anak haram. Anak haram tu makna apa? Menuduh orang, maknanya menuduh mak ayahnya berzina. Baik itu kita lidah kita jaga baik-baik. Nabi sebutkan amsik lisanak, pegang lidah kamu, jaga lidah kamu, jangan mudah-mudah mengatakan demikian. Baik. Dan itu qaul yang rajih. Qaul pendapat yang rajih, yang kuatnya. Baik. Dia kata saya dah biasa dah ni, saya dah biasa dah cakap macam tu. Jangan dia biasa kan? Dan kata jumhur ulama Maturidi radhiyallahu anhum, kata majoriti ulama Maturidi radhiyallahu anhum, tiada menjadi syarat. Maknanya menuturkan dua kalimat syahadat itu bukannya syarat, tetapi menjadi rukun. Yang menjadi rukun yang tidak dapat tidak. Maknanya sebahagian daripada syahadah itu sendiri adalah menuturkannya. Kalau syarat tu bukan, dia perkara yang luaran. Tapi kalau rukun perkara dalaman. Itu dia kata bagi mahiyah iman, iaitu hakikat keimanan itu sendiri adalah mesti dituturkan. Kerana dia merupakan rukun. Artinya apa? Bila dikatakan menuturkan syahadah itu adalah mahiyah keimanan, artinya tiada sah iman yang bangsa dunia. Tak sah iman yang bangsa dunia. Maknanya tidak boleh dia bernikah, tak boleh diwariskan harta. Dan iman yang bangsa akhirat pun sama juga, tiada sah iman bangsa akhirat. Tak dituturkan, itu bukan mukmin indallah, bukan mukmin di sisi Allah Ta'ala. Baik. Melainkan cuma akan menjadi mukmin dengan iqrar dua kalimat syahadah tadi. Sebutkanlah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baik. Sekali seumur hidup pun sudah memadai, kan? Dan jikalau wujud tasdik yang putus sekalipun, ini dikatakan. Dan jikalau wujud, jikalau ni maknanya kalau bahasa Arab dikatakan ghayah. Ghayah ni apa dia? Makna terjemahan dia jikalau itu sekalipun. Makna sekalipun. Dan sekalipun wujud tasdik yang putus. Tu. Jikalau sekalipun, dia kata tu. Tapi sebenarnya gini, dan wujud dan sekalipun wujud tasdik membenarkan dalam hatinya yang putus, yang jazam, yang tidak akan berubah, tetapi tidak menuturkan, maka tidak sah keimanannya di sisi manusia dan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kerana menuturkan itu adalah sebahagian daripada hakikat iman itu sendiri. Bagi Asy'ariyah tidak. Asy'ariyah kata menuturkan itu bukannya rukun, bukan mahiyah hakikat iman, tetapi luaran daripada keimanan tadi. Kalau seandainya dia tidak menuturkan, dia mukmin di sisi Allah Ta'ala, tetapi di sisi manusia tidak beriman, dia kata. Baik. Itu ada perbahasan lagi.
Maknanya orang yang nak masuk agama Islam maka wajib dia menuturkan kalimat syahadah. Baik. Kalau dia tak tuturkan sekadar dalam hati je, dia mukmin di sisi Allah, tapi dia kufur di sisi manusia. Baik. Dan qaul yang kedua, qaul mana? Iaitu mengatakan rukun daripada iman. Maknanya hakikat keimanan itu adalah mesti wajib menuturkan sekali. Itu adalah pandangan yang dimuktamadkan. Siapa? Oleh Abu Hanifah. Abu Hanifah dia mengatakan itulah pandangan yang dipegang radhiyallahu taala anhu. Maka atas kaul yang awal, kaul yang pertama mengatakan syarat dia bukan rukun. Lagi yang muktamad itu, dia kata yang muktamadnya sebenarnya yang pertama tadi, iaitu pendapat Abul Hasan Al-Asy'ari, bukan pendapat Abu Mansur Al-Maturidi. Baik. Apabila tasdik membenarkan seseorang di dalam hatinya yang putus, iaitu dalam hati yang tidak akan berubah. Putus tu makna tak akan berubah, tetap dia sampai bila-bila. Dia mati dengan kalimat ini, dengan kalimah syahadah. Baik, apabila ada tasdik membenarkan dalam hati, halnya tiada iqrar ia dengan dua kalimat syahadah, tapi dia tak menuturkan la ilaha illallah, tidak menuturkan asyhadu an la ilaha illallah. Halnya orang ini tiada mungkir ia dengan iqrar jika disuruh ia dengan iqrar. Tapi kalau disuruh kata cuba kamu sebutkan syahadah, dia pun sebut asyhadu an la ilaha illallah, tapi tak pernah menuturkan kalimat itu. Tapi disuruh dia akan buat. Maka iaitu mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala, tetap dikira mukmin di sisi Allah. Halnya tiada mukmin kepada manusia, yakni kepada hukum syarak. Ini menurut hukum syarak, bahawa mesti dituturkan. Ini khusus kepada siapa? Khusus kepada orang yang kafir nak masuk ke dalam agama Islam. Baik. Kalau seandainya dia mengiyakan dalam hati, tidak akan berubah sama sekali, tapi tak pernah menuturkan, maka dia mukmin di sisi Allah sahaja, tapi kufur di sisi manusia. Baik. Dan barang siapa iqrar ia dengan lidahnya dua kalimah syahadah, halnya tiada tasdik dalam hatinya, dia menuturkan sahaja asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dia jadi apa? Jadi babra. Babra apa dia? Buntiung. Buntiung tu kan babra dalam bahasa Arab. Tuan-tuan pergi ke buntiung bagi salam, assalamualaikum, dia pun assalamualaikum. Tanya dia apa khabar, dia pun jawab apa khabar. Maknanya dia tak faham apa yang kita tanya, dia tak faham apa yang kita maksudkan. Begini, orang ini dia boleh bertutur dengan dua kalimah syahadah, tetapi dia tidak faham dan tidak menerima sama sekali Islam. Seperti orang munafik nak selamat daripada bayar jizyah sebab dia kafir, maka dia menuturkan dua kalimah syahadah, hatinya tidak menerima. Macam mana? Seperti perihal orang yang munafik. Ini orang yang menzahirkan iman, menyembunyikan kufur. Maka iaitu mukmin kepada syarak dunia, tiada mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini katakan mukminnya di sisi syarak sahaja, hakikatnya kufur. Dan barang siapa ikrar ia dengan lidahnya serta tasdik di dalam hatinya, dia ikrar dengan lidah dan membenarkan dalam hati, maka iaitu mukmin kepada syarak dan mukmin kepada Allah Subhanahu wa taala. Istilahnya mukmin indan nas dan mukmin indallah. Mukmin di sisi manusia dan mukmin juga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Syahdan disyaratkan iqrar dua kalimah syahadah itu dengan lafaz a'lam. Wallahu Subhanahu wa taala a'la wa a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana